Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Yang di-Pertua Negeri Tun Perhin Sri Abdul Taib Mahmud semalam menerima kunjungan hormat daripada Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke Nigeria, Gloria Corina Peter Tiwet di Astana Negeri Petrajaya, Kuching. Gloria, duta wanita pertama dari Sarawak, telah memulakan kerjayanya sebagai duta Malaysia sejak 21 tahun lalu dan pernah berkhidmat di Chile, Argentina dan Sweden. Turut hadir semasa kunjungan itu ialah pegawai eksekutif Kementerian Luar Negeri, pejabat wilayah Sarawak Muhammad Syahrir Rahmat dan suami Gloria Nityanathan Kumarasamy. Sementara itu, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg menerima kunjungan hormat daripada Panglima Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM, Jeneral Tan Sri Afendi Buang di pejabatnya di Wisma Bapa Malaysia di Kuching. Jeneral Tan Sri Afendi, anak kelahiran Sarawak, dilantik sebagai Panglima TUDM yang ke-18 pada 21 Disember 2016 menggantikan Jeneral Tan Sri Roslan Saad yang bersara wajib pada hari yang sama. Beliau yang sebelum ini menjawat jawatan Timbalan Panglima TUDM selama 2 tahun, berkhidmat dalam TUDM selama lebih 30 tahun. Jeneral Tan Sri Afendi, 56 tahun, merupakan bekas pelajar Maktab Tentera Diraja Cawangan Putra pada 1978 sebelum kecawangan kadet seterusnya ditauliahkan dalam TUDM pada 1981. Beliau juga telah mengikuti beberapa kursus antaranya pengajian strategik dari Kolej Pertahanan dan pengajian strategik di Australia. Kerajaan negeri sedia mengadakan kerjasama bersama Malaysia Airport Holding Berhad untuk menambah baik lapangan terbang antarabangsa Kuching mengikut piawaian antarabangsa. We have a special committee under the chairmanship of Tan Sri Dato' Ahmad Jais Masin to see from all angles when we want to develop the terminal, the Kuching Airport Terminal. It has to be modern airport and there must be certain flexibility in terms of designing and improving the present design. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg memberitahu ia berikutan KIA merupakan laluan masuk utama para pelancong dari pelbagai negara dan perlu dilengkapi dengan fasiliti yang lebih mesra pengguna. Jelasnya, penambahbaikan itu meliputi reka bentuk yang melibatkan memperbesarkan ruangan, laluan pejalan kaki dan kemudahan asas. Tambahnya, selain menjadi laluan penerbangan untuk pelancong luar dan dalam negara, KIA juga akan dijadikan pusat untuk ekspor produk pertanian. Beliau bercakap dalam sidang media selepas menyempurnakan Majlis Pelancaran Cashless KIA di Kuching. KIA merupakan lapangan terbang pertama di negara ini yang menggunakan aplikasi e-wallet VCash selari dengan usaha kerajaan negeri dalam mentransformasi ekonomi ke arah digital. E-wallet VCash yang dimuat turun dari telefon mudah alih memudahkan pengunjung mahupun para penumpang membuat pembayaran tanpa tunai dalam transaksi pembayaran di lapangan terbang itu. Pada majlis tersebut juga, Datuk Patinggi Abang Johari turut menyempurnakan perasmian medan selera yang baru di KIA. Toh Mahan, pihak tertentu yang mendakwa pemberian bantuan rakyat Satu Malaysia BR1M adalah gula-gula pilihan raya merupakan satu tuduhan yang tidak betul yang disebar bertujuan memberi persepsi negatif terhadap kerajaan. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Darul, Safi'i Ahmad, bantuan terus kepada golongan sasar itu merupakan strategi kerajaan untuk memberikan bantuan kepada yang benar-benar memerlukan. Jelasnya, memperkenalkan BR1M merupakan salah satu kaedah kerajaan memulangkan semula hasil dari penstrukturan semula sistem cukai dan subsidi negara. Justru keikhlasan kerajaan dalam pemberian BR1M kepada yang layak tidak boleh dipertikaikan kerana ia telah dilaksanakan sejak 2012. Selain itu, katanya semenjak diperkenal, jumlah bayaran BR1M juga semakin meningkat daripada hanya RM500 kepada maksimum RM1,200 setahun. Safi'i Ahmad berucap ketika merasmikan majlis penyampaian BR1M di Darul kepada seramai 437 orang penerima bantuan tersebut secara baucer yang keseluruhannya berjumlah lebih RM340,000.
Jet Li Mi King mungkin satu nama yang asing bagi kita. Namun kehadirannya semasa hari terbuka kapal tentera laut di Raja Malaysia TLDM KD Sri Indra Sakti di Pelabuhan Bintulu pada Ahad ternyata ibarat sirih pulang ke gagang. Ia sesuatu yang amat nostalgia apabila veteran TLDM yang juga bekas kru KD Sri Indra Sakti ini kembali menjejakkan kaki ke atas kapal tersebut setelah 30 tahun bersara. Jet Li yang kini sudah berusia 62 tahun masih cergas, malah sanggup memandu sejauh lebih 200 km dari kediaman beliau di Sibu semata-mata ingin melihat KD Sri Indra Sakti yang pernah menjadi tempatnya menabur bakti. I lived in Sibu, never call in Sibu, so I had to drive down here to see the vessel myself. Semasa hari terbuka tersebut, Jet Li berpeluang bertemu pegawai pemerintah, Komander Syam Simon. Seterusnya dibawa melawat ke bilik tempat beliau pernah bertugas dahulu. Selain itu, beberapa veteran Angkatan Tentera tidak mahu melepaskan peluang hadir ke program tersebut. Kami ketika dalam khidmat perkhidmatan dulu, juga pernah dihantar oleh kapal-kapal Navy dari lokasi ke satu lokasi. Dari Semenanjung ke Sarawak, ke Sabah, and before that was from Singapore. So Navy ni main peranan yang banyak sangat penting dalam angkatan tentera lah. Jadi pada hari ini saya rasa terharu dan mengembalikan nostalgia saya selama 25 tahun berkhidmat dalam TLDM. Dan inilah saya ambil peluang bawa rakan-rakan seperjuangan saya yang telah berpencen daripada tiga khidmat. Jadi saya teramat bangga dan terharu dengan cadangan kerajaan pusat dan kerajaan negeri memberikan kita ruangan untuk melawat dan seterusnya kita akan ditempatkan di sebelah Port Bintulu iaitu Navy Base Mawil 4. Semangat dengan kita supaya pelaut-pelaut tak lupa sebagai pelaut. Walaupun kita sudah berusia, berumur, jadi kita banggalah. Semangat kental yang ditunjukkan veteran tersebut wajar menjadi contoh, khususnya golongan muda yang ingin berkhidmat dalam TLDM maupun cabang lain dalam Angkatan Tentera Malaysia. Pendidikan tentang nyamuk Aedes dan wabak denggi perlu dipupuk bermula di sekolah supaya masyarakat, khasnya generasi muda, lebih pekat akan bahaya wabak berkenaan. Menteri Muda Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Datuk Lee Kim Shin berkata pelaksanaan pelbagai program berkaitan penghapusan nyamuk Aedes perlu giat dijalankan dalam usaha memberi kesedaran kepada masyarakat untuk mencegah pembiakan nyamuk yang boleh menyebabkan demam denggi. Beliau berkata demikian pada hari pelancaran program Petrol Denggi 2018 di Sekolah Jenis Kebangsaan SJK Chong Hua Pujut di Miri. Katanya langkah-langkah pencegahan awal termasuk membuang air bertakung boleh menghalang pembiakan nyamuk Aedes sekaligus memastikan kawasan persekitaran bebas daripada nyamuk Aedes dan denggi. Justeru penglibatan aktif semua lapisan masyarakat amat diperlukan bagi menangani penularan denggi secara bersama. Penganjuran Pesta Daro mampu membantu penduduk setempat meningkatkan pendapatan melalui pelbagai aktiviti ekonomi sepanjang program berlangsung. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Daro, Safi'i Ahmad, Pesta Daro bukan sahaja untuk berhibur, malah menjadi platform terbaik untuk mempromosikan daerah itu sebagai destinasi tumpuan pengunjung. Malah katanya penganjur turut menyediakan satu program ilmu bagi mendedahkan penduduk setempat dengan ekonomi digital supaya mereka mampu merokai lebih banyak peluang dan melebarkan jaringan perniagaan. Sehubungan itu, seminar e-usahawan akan diadakan pada 7 April ini dan ia terbuka kepada orang ramai. Berucap di majlis perasmian Pesta Daro, Safi'i menegaskan penduduk kawasan luar bandar akan ketinggalan jika mereka tidak bersedia menerima dan mempelajari selok-belok ekonomi digital. Katanya usahawan kecil di daerah itu tidak boleh selamanya mengamalkan konsep perniagaan konvensional. Sebaliknya perlu mempraktikkan ekonomi digital sebagai konsep baharu perniagaan yang mampu memberi pendapatan lumayan.
Dalam pada itu, lebih 10 acara disediakan oleh penganjur sepanjang pesta yang bermula 30 Mac lepas hingga 8 April nanti. Antaranya termasuklah persembahan pentas hiburan, acara bermukun, sukan dan gerajualan. Sarawak menjadi tuan rumah Festival Motosikal Berkuasa Tinggi Antarabangsa Kepulauan Borneo BIIBBF kali ke-19 yang akan diadakan di Kuching bermula Jumaat ini. Menurut Menteri Pelancongan Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah, festival selama 3 hari itu akan menghimpunkan kira-kira 500 penggemar motosikal berkuasa tinggi dari Sabah, Sarawak, Brunei Darussalam, wilayah Persekutuan Labuan dan Kalimantan Indonesia. Ia dianjurkan bersama oleh 5 kelab motosikal berkuasa tinggi dari Sarawak, Sabah, Brunei Darussalam, wilayah Persekutuan Labuan dan Kalimantan Indonesia. Beliau memberitahu festival tersebut antara lain bertujuan menyatukan penggemar-penggemar motosikal berkuasa tinggi dari seluruh Kepulauan Borneo. Pelbagai aktiviti akan diadakan bersempena festival tersebut termasuk konvoi ke Kampung Budaya Sarawak dan persembahan pentas. Dato' Abdul Karim menyatakan demikian dalam sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat penyelarasan penganjuran festival tersebut di Kuching. Seterusnya kita ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 8.45 pagi, Menteri Pendidikan, Sains dan Penyelidikan Teknologi Dato' Sri Michael Manyin Jawong menghadiri Majlis Perasmian Kolokium Pendidikan STEM 2018 Zon Sarawak di UNIMAS, Kota Semarahan. Manakala pada pukul 12.30 hari, Menteri Muda Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Dato' Lee Kim Shin mengadakan sidang media mengenai pelancaran Institut Penyelidikan Sehati dan Seminar Awam Rasmi One Belt, One Road dan Sarawak, cabaran dan peluang di Ibu Pejabat SUPP Kuching. Dan akhir sekali pada pukul 4 petang, Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Abang Openg menyempurnakan Majlis Penyampaian Geran 2018 kepada Sekolah Menengah Cina di Sekolah Menengah Minlit Batu Kawah, Kuching. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini.